Kau nak biarkan hubungan korang macam tu sampai dia nak pindah ke Melbourne. Simo things please. Zah yang bagi tahu aku. Pasal dia ni syak pindah ke Melbourne. Hari tunggu sini. To tell you. Apa sampai nak naik flight? Sampai Australia? Dan kau nak beritahu? Alia, can I just... What? So you're just gonna fuck up at me? Ben, that's sick. That is Aryan.